air, sikit je air letak dalam bekas. So, I nak cuba. Tak tahulah nak letak, nak terus letak ni ke tidak. Mana tadi, ha, marker pen. This is marker pen. Permanent marker pen je ke? Permanent marker pen. Kita cuba sikit, sikit. Sebab itu Siti buat tau. So, I nak tahulah betul ke? Kalau betul, korang wajib beli guys. Korang wajib beli. Kita cuba, jangan gelap. Korang jangan gelap tau. Kita cuba ni. Okay, ada cuba kat sini lah. Takut ni. Hey, dah dapat ke? Okay. Memang apa ni nak cerita dia yang lekat. Hilang kan? Tak hilang kan? Okay. So, hari tu Siti jamu mual dia buat, dia gosok pakai arang yang dia buat ni, pakai white cage. So, kita cuba. Habis ni lah dia basahkan dengan air, tak tahulah betul ke tidak. So, nak cuba lah. Dia hilang tak? It is serious lah, dia hilang lah guys. Alah, Lila. Power lah dia punya ni. Ya, yeah, okey, sekejap ya. Kacau lah. Rasa lah wawuk lah. Serius lah, biasa guys. Ya Allah, patutlah je bagi orang percuma ni. Sebab memang kita akan rasa nak beli lagi. Tapi tadi dia punya cara ni, dia kata rendamkan ni dekat gigi kan. So kita cuba. Bagi Gainah tak adalah, tak adalah apa, ada masalah sangat. Tapi kalau untuk mutih kan tu, sekarang kan macam ada apa, tak cerah je, tak putih. Ya, yeah? Nanti dia lagi. Ya, rasa minta embo. Sekejap guys, ada orang ada sikit-sikit kacau pula. Okay, so kita cuba. Ana dah rendamkan dengan air, tak nak letak white quiche. Serious best sebab dia punya ni boleh hilangkan Aina punya permanent marker pen tadi tu. Ya Allah, maksudnya plak-plak ke mulut bau memang dia boleh hilangkan guys. Sumpah ni cak, Aina rasa tak rugi korang beli. Memang tak rugi. Kalau tak silap satu set ni berapa puluh je. Tapi dia ada jual satu set ni, puluh gigi ni dengan apa tadi, pelekat dia. Kalau korang pada guna ni, korang pakai pelekat, lagi cantik lah permanent gigi, lagi putih lah. Kita cuba, kita cuba. Saya takut dengar. Nampaklah, putih kan? Sekejap. Sekejap, saya nak kena snack. Saya nak screenshot ramai banyak. Sekejap guys, sekejap. Mana dia macam ni? Snack dia. Okay guys, Aina dah cuci dah tadi. Aina guna white quiche tadi. Cuma sikit, cuma. Tengok tak, kalau korang tengok Aina gigi, Aina rasa gigi Aina yang sekarang ni lebih, nampak tak je berkilat sikit. Berkilat pula. Tak lah, dia rasa lebih bersih tau, lebih bersih. Kalau sebelum ni Aina rasa macam ada benda-benda lagi kat gigi ke apa kan. Jadi dia masih membersihkan gigi kita. Kalau yang ada plak-plak, yang gigi-gigi teruk apa semua tu, korang kena pakai kerap lah benda ni. Boleh pakai dua kali sini pun, dua kali sehari. Use twice daily for better result. So korang boleh cuba dua kali sehari. Tapi Aina cakap memang tak rugi beli. Sebab Aina sendiri pun tak sangka guys. Ya Allah. Pakai makan kan?
Maka pen yang ada conteng tadi boleh hilang. Boleh hilang. Kau nampak tak besi? Nampak tak? Kalau jenis yang gigi kuning, yang selalu minum air teh, NCV yang macam Aina lah, selalu sangat minum air teh, NCV tu memang dah jadi kewajipan. So gigi tu memang akan ada orang cakap kuning-kuning tu, itu cakap kuning-kuning sebab kita selalu minum. Kalau yang merokok, merokok lagi lah. So siapa yang merokok, siapa yang suka minum-minum kafein apa semua tu, korang memang Aina sarankan guna white cash. Aina paling comel dia punya buru gigi. Gigi kita macam ish, tak tahu cakap lah, halus sangat-sangat, halus sangat yang betul-betul dia buat kita cuci-cuci celah-celah gigi semua. So tadi akan nak cakap dengan gigi ada plak kan, ada plak sikit kan. So bila dah buat tadi masih ada, of course masih ada, sebab baru guna sekali dan sekejap yang dia betul din. Tapi boleh nampak dia macam dah, dia macam apa, dia dah start macam nak apa cakap lah, macam mana dia dah start nak hilang, nak pudar. Waktu you kan pudar, dia macam kita kena keluarkan ni. Kalau kita pergi gigi pun dia akan punya gigi, betul tak? Tapi dengan dia white kiss ni, insyaAllah siapa yang gigi belum rosak lagi, yang dah kuning-kuning tu, bolehlah cuba untuk menyelamatkan gigi anda. Okay, so lepas ni nak guna lagi lah sejak hari, dan habis ni memang nak repeat order lagi untuk white kiss. So lepas ni nak beli pelekat dia sekali tu, rasa bersih, segar gigi. Dia tak rasa macam ubat gigi yang pedas apa semua tau. Dia tak rasa ubat gigi yang pedas semua. Dia just macam korang letak satu pasir dekat gigi. Macam tu lah. Lepas tu bila korang rosok, mula korang rosok, korang akan rasa kerak-kerak gitu. Lepas tu dah bersih dah. Okay, so itu je. Kalau korang nak tahu dia punya details, korang boleh pergi dekat link Jamu Mall, jamumall.com. So Aina akan letak link ke description, korang boleh klik link tersebut. Okay, thank you Siti, dan terima kasih kerana tu apa gift yang ni buat kish. Dan semoga Aisyah dan Aiman dimurahkan rezeki. Okay, terima kasih guys. Kalau ada apa-apa komen, boleh komen dekat bawah. Jangan lupa share dan subscribe. Bye. Okay guys, sambung lagi. Korang nak tahu, lepas Aina dah buat video, Aina tak puas hati, Aina brush lagi tau. Sebab ada plak sikit lagi, ada sikit lagi. Sebab yang first Aina dah gosok ada sikit, tapi dia kurang sikit ke. Aina sentar lagi, Aina ambil lagi yang white kiss tu, Aina sentar lagi. Hilang. Sumpah Aina cakap hilang. Dia tak hilang habis tau, tapi dia banyak hilang. Serius banyak hilang. 16 sini. Aina terkejut. Memang terkejut lah. Memang white kiss ni memang power. Patutlah Siti boleh buat jualan sangat banyak dengan white kiss ni. Serius. Korang patut dapatkan white kiss. Aina kalau dah habis ni, Aina memang aku beli lagi. Memang aku beli lagi. Plak yang dekat sini, Aina tengok dah hilang. Yang sebelah sini pun dah makin, sebelah sini dah hilang. Dan yang sebelah sini ada sikit lagi. Maksudnya, kita kalau kita tengok macam ni, kita boleh nampak tau. Lagi mana gigi kita yang macam ada plak, ada apa. So, kita boleh tengok kat situ. Kita boleh gunakan white kiss, kita boleh masuk. Korang boleh nampak kesan dia. Serius best gila. Gigi korang dia bersih. Tapi kalau korang nak gigi korang putih, korang kena pakai selalu. Tapi kalau korang nak gigi korang bersih, korang sental kuat-kuat, korang akan nampak dia punya perbezaan. Korang akan rasa gigi korang bersih dari atas ke bawah ke dalam, memang bersih. Korang tak tipu, jadi memang tak tipu. Serius best. Bersih, korang boleh rasa. Boleh rasa gigi ni bersih. Bukan nak cakap sebab tak bersih, bukan. Dia macam ni, kan kita kena cuci gigi 16 kali, betul tak? Macam mana cakap, dia lepas cuci gigi tu, dia punya rasa lepas cuci gigi tu, sama lah bila kita ke white kiss. Kita sentar, kita akan rasa bersih sangat gigi. Kalau yang mana ada plak yang jarang pergi ke gigi tu, korang sental pakai ni, korang akan nampak efek dia. Sangat ketara. Okay, itu je yang nak cakap korang. Kalau korang nak cuba, memang korang takkan menyesal. Kalau beli je, pergi je dekat Pesha Jamu Mall tu, Jamu Mall tu, korang pergi beli kat situ. Harga dia, Aina rasa bawah dari 100 kot kalau just botol tu saja. Memang tak pergi korang beli, korang cuba je. Sekali korang tengok, mesti korang akan puas hati. Okay, trust me. Guys, itu je Aina nak sharing tu hari ni. Sebab Aina rasa terkejut dan rasa happy gila. Aina punya gigi dah bersih sangat.
nanti kalau ada apa-apa cadangan, komen dekat bawah. Okay guys, bye.